Terdahulu menerusi ucap pertama persidangan Meja Bulat Asia Pasifik APR ke-33, Perdana Menteri menggesa negara-negara ASEAN agar bersatu dalam mewujudkan sebuah organisasi serantau yang berjaya. Jelasnya, walaupun negara-negara ASEAN tidak mencatatkan pertumbuhan keluaran dalam negara khas KDNK yang memberangsangkan, namun ia akan membangun suatu hari nanti dengan kedudukan yang lebih baik. Tambahnya lagi, ASEAN juga telah mencatat rekod apabila tiada negara yang meninggalkan organisasi berkenaan selain menimbulkan minat penyertaan dari negara di kawasan berbeza. Though at this point in time the ASEAN countries may not be posting double-digit GDP growth, but it is not a regional affliction, but rather a global phenomenon. Within our midst, the Asian tigers are still prowling through some, though some may have been hibernating for a while. They will wake up and reclaim their rightful position in time. Pada masa sama, semua negara perlu berkongsi prinsip asas, iaitu saling menghormati, bekerjasama, kesamaan kedaulatan dan kemakmuran serantau yang sama dan kesejahteraan. Berhubung perang dagang Amerika Syarikat dan China pula, tidak dinafikan ia akan memberi kesan kemerosotan perdagangan dengan prospek memburuk yang bakal menjadi perang dingin jangka panjang, dan ia boleh diselesaikan dengan cara terbaik tanpa perlu ada penglibatan aspek ketenteraan. APR ke-33 dianjurkan oleh Institut Kajian Strategik dan Antarabangsa ISIS Malaysia dan ASEAN ISIS bermula semalam sehingga esok. Lebih 300 perwakilan menyertai APR tahun ini untuk membincangkan pelbagai topik termasuk keselamatan, kemapanan dan kemakmuran rantau Asia Pasifik.